TV KPM Assalamualaikum Apa khabar semua Selamat datang ke Sukses SPM 2022 Bersama dengan saya Lokman Hakim Okey baik Hari ini kita nak belajar tentang mata pelajaran aquaculture dan haluan rekreasi bersama dengan seorang cikgu dengan cerita datangnya dari Melaka. Agak-agak siapa ya? macam biasa jom kita lihat profil cikgu kita hari ini Okey, kawan-kawan, hari ini kita bersama dengan Cikgu Kamal Ismail, merupakan Ketua Panitia MPV Aqua Kultu dan Haruan Rekreasi. Assalamualaikum, Cikgu. Apa khabar? Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Baik, terima kasih, Baik. Cikgu yang sudi bersama dengan kita hari ini. Kita juga bersama dengan Juru Bahasa Isyarat kita, iaitu Cikgu Amira Huda Muhammad Amir dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan khas Taiping Perak. Apa khabar cikgu? Baik, terima kasih juga kepada cikgu Amira yang sudi bersama dengan kita. Okey cikgu Kamal, saya difahamkan kita bersama juga dengan murid-murid yang lain. Betul ke cikgu? Betul Man. Uh, ini kita bersama dengan murid-murid dari SMK Cini, Pahang. Baik. Uh, kita ada Idham. Ya, yeah, kita ada Nur Hafiz. Ya Hafiz, kita ada ha, kita ada Fahimi dan kita ada uh, Akmal Hakimi. Yeah. Okey. Okay. Baik, terima kasih kepada keempat-empat murid kita yang sudi bersama dengan kita hari ini. Saya tengok mereka cikgu saya cemburu. Rambut ha. masing-masing terpacak. Oh, ha. handsome Itulah. tu. Uh, Okey. Eh? Baik. Okey cikgu, hari ini kita nak fokuskan tentang Uh, topik apa? Silakan. Uh, terima kasih, Rahman. Uh, Assalamualaikum. Hari ini kita akan uh, fokus kepada modul 6 iaitu uh, tumbuhan akuatik. Eh? Penanaman tumbuhan akuatik dan juga menghias akuarium ataupun aquascape. Eh? Uh, baik. Uh, kita mula dulu dengan uh, format SPM. Eh? Uh, kita ada kertas 1 eh, 40 markah dan kertas 2 7302 2 uh, 60 markah uh, kertas 1 adalah ujian bertulis saya rasa murid-murid semua dah uh, uh, dah maklum pasal ini eh uh, ujian bertulis untuk peperisa, uh, calon untuk calon SPM kemudian uh, kertas 2 adalah pentadbiran kompetensi yang kita lakukan sepanjang uh, dua tahun iaitu tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Kemudian uh, ini untuk kertas satu, eh, kita ada dua jam. Eh. Uh, tempoh masa dia, bahagian soalan adalah bahagian A kita ada 60 markah dan bahagian B kita ada 40 markah. Dan jawab semua soalan. Nanti kita beritahu kenapa perlu jawab semua soalan. Baik. Baik. Kemudian kita terus masuk kepada modul 6 iaitu penanaman tumbuhan akuatik dan menghias akuarium ataupun aquascape. Eh dia ada dua tajuk, eh menanam tumbuhan akuatik dan juga menghias akuarium. Okey, kalau kita dah faham, baik pertama kita rujuk kepada menanam tumbuhan akuatik, eh pengkelasan tu kumpulan tumbuhan akuatik ...dibahagikan kepada uh, jenis habitat dan juga jenis uh, tumbuhan. tumbuhan eh jenis tumbuhan oih baik uh, jenis habitat kita akan tengok uh, ini pengelasan kumpulan tumbuhan akuatik berdasarkan habitat yang pertama adalah kita tengok uh, di permukaan ataupun termuncul eh uh, kita ada teratai di sebelah kanan tu dan juga uh, water lily eh di sebelah kiri. Kita tengok dia punya fungsi ataupun uh, ciri-ciri berdaun lebar dan juga berbunga di bahagian atas permukaan air. Kemudian kita ada separa terapung. Eh, separa terapung ini uh, mengikut pada uh, nama saintifik. Eh lah. uh, separa terapung yang kalau senang kita nak kenal Uh, contohnya adalah kangkung dan juga pegaga. Yeah. Uh, senang untuk kita ingat kalau yang ni uh, nama saintifik mungkin agak susah. Lah. So betul. kita kena pasti uh, pokoknya atau tumbuhannya. Ah uh, nanti kita boleh tahu apa dia punya pengelasan. Kemudian uh, ini secara terapung. Terapung ni dia uh, akar dia tak jejak ke dasar dan dia terapung di permukaan air. Kemudian uh, untuk uh, secara tenggelam sepenuhnya daripada akar, batang sampailah daun semuanya berada di bawah muka air. Eh? Yang ni biasanya kita rujuk kepada untuk dekorasi ekorium. Eh? Untuk dekorasi ekorium. Sebab kita boleh nampak dengan jelas di dalam ekorium ya. dan uh, kemajikan dia ada warna macam-macam. Ada merah, hmm. ada kuning, ada uh, merah bata eh? ataupun oranye. Eh? Baik, Uh, ini yang kita nak sentuh uh, dalam uh, menanam tumbuhan akuatik. Kita tengok dia ada pemilihan jenis. And tadi kita dah sentuh eh uh, terapung, uh, separa terapung, tenggelam dan sebagainya. Kemudian kita tentukan peralatan dan bahan yang kita nak gunakan. Kemudian uh, kita ada penanaman ya. Eh. Macam mana cara kita nak tanam tumbuhan akuatik menggunakan peralatan dan bahan tadi. Selepas tu kita ada uh, keperluan asas tumbuhan akuatik seperti mana tumbuhan di uh, di darat sama juga kita perlukan oksigen eh karbon dioksida untuk fotosintesis eh dan kemudian tanah uh, dan baja eh untuk dia membesar. Kemudian selepas kita dah tanam kita perlulah uruskan. Uh, ini macam biasalah yeah. macam pokok biasa bila dia dah uh, terlampau rimbun kita perlu pangkas. Yeah. Sama juga dengan ini supaya uh, karbon dioksida yang didapat sama untuk yang lain. Kalau yeah. tak mungkin ada yang tak terurus kemudian ada yang kecil mm. kan. Jadi kita nak pastikan dia tumbuh dengan baik. Kemudian selepas kita dah ada pengurusan seterusnya adalah menuai, menggrade dan juga membungkus tanaman narkotik eh hasil tanaman narkotik Baik. Uh, kemudian kita masuk pada menghias aquarium ataupun aquascape. Uh, yang ni adalah satu topik sekarang ni dah jadi eh uh, eh uh, pilihan ramailah ya. eh, sebab uh, dia merupakan uh, satu subjek yang uh, menarik eh dalam keadaan kita sibuk bekerja uh -huh. sekarang ni kita perlukan terapi eh ya, selain betul. daripada kita ada kucing, uh, pet eh, dan sebagainya. Ini adalah salah satu cara kita dah balik uh, kerja sibuk-sibuk, penat, jam yeah. kan? uh, yang ini adalah salah satu terapi berapa seronok ini kita tengok landscape aquarium dan juga ikan yang berenang-benang mm -hmm. uh, cantik eh? uh, jadi uh, yang ini yang penting kita nak uh, tumpukan kemudian uh, kita pergi kepada pemilihan. Eh. Kita ada pemilihan ataupun jenis bentuk aquarium dia ada hexagon, ada peluru ada separuh bulat, ada bulat Eh, ini bergantung kepada minat masing-masing lah. Eh. Kemudian uh, peralatan dan bahan untuk kita gunakan uh, untuk menghias ekorium. Kemudian pemilihan tema ini pun penting. Eh. Tema dia ada semula jadi bayu hmm. dan juga aneh. Yeah. Uh, nanti kita tengok apa kenapa dia aneh dipanggil aneh. Uh, lepas tu selepas kita dah pilih tema dan seterusnya uh, tibalah kepada kita menghias ekorium dan ini murid-murid saya rasa dia dah dia orang dah belajar eh macam mana nak mengias ceria daripada tanahnya pasir a hmm. uh, substratnya pokok-pokok tumbuhan tumbuhan akuatiknya sampailah melepaskan ikan okey eh? langkah demi langkah je yeah, ya langkah demi langkah okey kan. baik jadi itulah sedikit langkah bagaimana untuk kita menanam tumbuhan akuatik baik kita berehat seketika Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami dalam sukses SPM 2022. TV KPM Didik TV KPM Okey, seperti yang kita maklum, untuk uh, mata pelajaran kita hari ini ada dua bahagian. Yang pertama bahagian A dan yang kedua bahagian B. Untuk segmen ini, kita nak fokus bagaimana untuk kita jawab soalan bahagian A. Betul cikgu? Betul. Okey cikgu, silakan. Terima kasih. Baik murid-murid, uh, semua dah sedia? Okey, kita nak tumpukan kepada uh, soalan contoh bahagian A, menanam tumbuhan akuatik terlebih dahulu. Eh? Uh, Okey, Uh, untuk soalan yang pertama, uh, sebahagian daripada penyataan dalam jadual satu berkaitan dengan kepentingan tumbuhan akuatik. Apa penting ni tumbuhan akuatik uh, kalau kita nak uh, tanam dia ataupun uh, kita nak biarkan dia? Eh? Uh, tandakan eh, kita kepentingan tumbuhan akuatik di situ digariskan kemudian rait atau pangkah yang mana tidak berkaitan. Okey, yang pertama menambahkan gas karbon dioksida. Ada siapa nak bantu? Okey, silakan. Idham boleh Idham. Silakan Idham. Okey, jawapan nombor satu. Uh, salah. Betul tak? Salah eh. dia bukan menambahkan gas karbon dioksida. Betul eh Idham. Dia menambahkan gas oksigen. Okey. Eh? dia menggunakan gas karbon dioksida. Kemudian yang kedua Idham. Teruskan dia, tak apa. Yang nombor dua, salah. Salah juga. Nombor tiga, betul. Oh, laju. Okey. Tiga, betul. Mm -hmm. Okey. Semua betul. makanan, betul. Habitat ikan. Lima, betul. Okey. Salah, oh. salah. Betul, betul, betul. Sumber oksigen. Uh, tambahan. Hidupan akuatik. Okey. Ini macam yang kita cakap tadi, eh. dia bukan uh, memerlukan uh, dia mengeluarkan dia bukan mengeluarkan gas karbon dioksida dia mengeluarkan, mengeluarkan oksigen dia yeah. menggunakan gas karbon dioksida eh, untuk fotosintesis eh, dan membuat makanan okey baik kita pergi kepada soalan kedua ha, ini eh uh, Ida anda dapat lima markah lah eh tanya ha okey tu ha, yang, yang lain sedia okey baik eh uh, kedua jadual dua menunjukkan sebahagian peralatan dan bahan digunakan untuk uh, penanaman tumbuhan akuatik. Kita tengok peralatan dan bahan penanaman tumbuhan akuatik. Kita ada lampu, benih tumbuhan, baja dan penyodok tanah. Saya rasa ini antara soalan yang mudah untuk kita tackle lah, eh, uh, untuk dapat markah. Baik, uh, ini saya ingat Akmal Hakimi boleh? Tolong saya, bahan yang mana uh, peralatan? Bahan yang mana yang boleh kita ni? kalau bahan benih tumbuhan benih tumbuhan dengan dengan baja okey okey betul ke cikgu betul benih tumbuhan dan baja kalau untuk peralatan dua lagi peralatan penyodok penyodok tanah dengan apa tu dengan lampu penyodok tanah dan lampu okey ah ha, terima kasih dah dapat ...empat markah. Terima kasih. Ah, eh. uh, okey. Uh, yang ni penting kita nak kena pasti eh bahan dan peralatan. Ah, uh, okey. Bahan biasanya habis guna ya. Eh. Dalam apa ni peralatan adalah uh, kita boleh guna berulang kali dan yeah. dia tahan lebih lama. Eh. Baik. Nombor tiga, uh, menunjukkan bahan dan peralatan untuk penanaman tumbuhan akuatik. Baik. Bahan dan peralatan juga A kita ada air, bahan B kita ada jaring hitam dan C kita ada benang. Okey. Pilih dengan menulis A, B dan C. Siapa yang belum lagi tadi? Noh Hafiz. Boleh bantu okay. saya tak? Ah okey. Okey Hafiz, kalau dah boleh. Dah sedia. Hafiz bacakan dulu fungsinya eh. Ya. Kemudian bagi jawapan yang betul. Ha, bacakan digunakan sebagai media asas untuk pertumbuhan tumbuhan akuatik. Hmm. Jawapan dia A. Jawapan dia A. Uh, air eh. Ha, ini media asas. Kalau tak ada air ni tak adalah namanya tumbuhan akuatik hmm, kan? Betul? Bet uh. Okey. Eh, media asas. Kemudian yang kedua Digunakan untuk mengikat tumbuhan akuatik. Digunakan untuk mengikat. Jawapan dia C. Okey mengikat temuan kuatik dia biasanya benang dia ada dawai mm -hmm. kita gunakan apa yang sesuai lah kadang-kadang dawai tak sesuai untuk temuan narkotik yang kecil ataupun yeah. halus kan mm -hmm. nanti merosakkan narkotik. kita gunakan benang lah. jadi eh, satu lagi okey yang terakhir digunakan untuk menutup kolam bagi mengawal pencahayaan diapan oh. dia B okey ah, dah tentulah B eh tinggal satu je Jaring hitam ni uh, menutup bukan maksudnya menutup uh, hmm. kita punya bekas uh, semayan tu ataupun pembesaran tapi maksudnya kita bagi dia tuduhan. Okay. Uh, kalau katakan kita tak ada pokok ataupun uh, uh, tuduhan ataupun bumbung kan. Mm -hmm. eh? Kita boleh gunakan jaring hitam untuk uh, mengurangkan kadar pencahayaan kepada tumbuhan akuatik. Eh okay. Baik terima kasih. Uh, soalan seterusnya dan tiga markah eh untuk yang ni. Nombor empat, sebahagian daripada penyataan di bawah, tunjukkan ciri-ciri pemilihan tumbuhan narkotik. Ini pemilihan. Kenapa kita pilih tumbuhan narkotik itu? Seorang lagi siapa? Fahimi, eh? belum? Fahimi, boleh tolong jawab. Tuliskan betul penyataan yang betul dan salah penyataan yang tidak berkaitan. Okey. Fahimi? Jangka yang pertama salah. Salah. Jangka ayat yang pendek. Salah eh? Hmm. Salah. Okay. Ha. Baik. Yang baca ni. Muda tan ditanam betul. Okey. Betul. Okey. Betul yang menarik pun betul. Betul yang menarik betul. Okey, kemudian. Yang, ke yang keempat, sumber benda yang mahal. Salah. Salah. Okey. Yang kelima mempunyai nilai komersial betul. Ha. Uh ela komersial adalah betul. Baik okay. terima kasih Faimi. Ah ha, nampak ni dah dapat 5 markah di situ. Eh ha hebat-hebat uh, murid murid-murid daripada SMK Cini ni. Ya yeah, betul. Ah ha, tanya kepada nya <laughs> Okey. Baik um dan yang pendek uh, kita tak boleh nak ambil yang kaeyat yang pendek sebab nanti rugilah kepada kita kan. Mm -hmm. Kita baru je nak nak biarkan ataupun nak tanam dia dah uh, lembik ataupun uh, dah nak mati. Eh yeah. ha, jadi kita gunakan kemudian mestilah mudah ditanam sama juga untuk yang lain-lain mudah ditanam menunjukkan dia tahan lasak lah. mm -hmm. kemudian bentuk yang menarik ini dah tentu sebab biasanya kalau untuk menarik perhatian dalam rumah bila kita takkan tumbuh akuatik yang menarik akan menarik perhatian dan yeah. juga macam saya cakap tadi dia jadi terapi lah kepada mm -hmm. kita kemudian sumber benih yang mahal ini kalau mahal berapa banyak dia yang kita boleh beli kan. Betul. Jadi kita perlukan yang murah dan lain-lain tadi tahan lasak dan sebagainya eh. Kemudian mempunyai nilai komersial eh. Nilai komersial ini pun sama. Kita boleh jual dan boleh menarik orang ramai lah eh. Okey. Seterusnya nombor yang kelima menunjukkan ciri-ciri kelas tumbuhan akuatik. Okey. Baik. Yang ni kita ada berdaun lebar, kita ada akar dasar sesuai untuk tujuan dekorasi dan akar dasar air dan bahagian atas pokok muncul di permukaan air. Okey, kita ada kelas tumbuhan ni ada dua eh. Um jenis hidup di permukaan atau termuncul dan juga jenis hidup secara tenggelam. Baik, ini ada siapa yang yang nak bantu? Ha, okey, soalan yang kelima, siapa oh, nak bantu? Oh, baik. Wan Hafiz. Ah, no, Hafiz eh. Yeah. Boleh ilmu okay. Hafiz? Dan uh, jenis hidup di perairan atau semunca dua pertama berdaun hmm. lebih besar dan melebar di atas air. Ha. Dia lebih besar dan uh, melebar di atas air, eh? Uh, contoh tadi macam saya bagi uh, teratai dan juga watalili. lah, eh. Ha, betul dan uh, kedua akar di dasar air dan bahagian atas pokok jenis ini muncul di permukaan air. Ha, dia muncul, eh? dia termuncul sebab tu namanya muncul. Eh, hidup di permukaan dan juga termuncul. Akarnya di uh, bahagian dasar, kemudian uh, daun ataupun bunganya di muncul di permukaan air. Baik, tadi siapa angkat tangan ini? Fahimi. Eh? Fahimi boleh uh, yang dua lagi. Jenis hidup secara tenggelam akar okay. di dasar dan bahagian pokoknya tenggelam sepenuhnya ah ha, tenggelam sepenuhnya eh dia tenggelam sepenuhnya dan yang satu lagi yang kedua tu sesuai untuk tujuan dekorasi akuarium ha, ah sesuai untuk tujuan dekorasi akuarium terima kasih dan dua-dua jawab dengan betul eh ha ini dapat empat markah tadi okey yang ke-6 habitat dan contoh tumbuhan akuatik. Okey. Uh, kita tengok dia ada jenis hidup di permukaan atau timbul. Jenis hidup separa terapung dan juga jenis hidup terapung. Eh? Tadi saya dah bagi contoh. Uh, kita nak tengok. Uh, ingat ke tak? Kan? Uh, jenis hidup di permukaan atau timbul. Siapa boleh bagi contoh? Ini kita gunakan lah, tak payahlah guna yeah. oh. saintifik kan. Okey, cikgu. Uh, cikgu pilih siapa? Siapa tadi tu? Okey. Ah okey. Silakan. Boleh? Uh, Akmal ya. Eh? Mm hmm. Baik silakan. Jenis ah, hidup okay. jenis hidup di permukaan atau timbul a uh, teratai dan oh, water lily. Ah teratai dan water lily eh. Ah ini berguna eh. Okey kemudian jenis hidup sebara terapung, uh, kangkung dan pegaga. ah, ha, kangkung, dan pegaga. Hmm. Eh. Kita gunakan contoh yang senang kita ingat. Betul. Kalau nama saintifik ini kan pening. Kan? <laughs> eh? Ha, jadi kita gunakan yang senang dan kita dah nampak, boleh nampak ya. depan mata. Eh? Satu lagi. Okey, yang terakhir. Uh, kalau yang jenis hidup terapung, Keladi Bunting dengan Kiambang. Ha, Keladi Bunting dan Kiambang. Hmm. Dia ada berapa lagi? Ada yang kecil tu dipanggil panggil Lemna hmm. ataupun uh, satu lagi. Uh, saya pun lupa. Nama saintifik kan? Jadi, yeah. senang. Saya ingat yang uh, kita boleh ingat secara inilah. Eh, bahasa Melayu dia mudah untuk kita ingat. Okey. Terima kasih. Baik. Seterusnya. Uh, empat markah. Dan seterusnya. Tujuh, menunjukkan kaedah menanam tumbuhan aquatik. Dia ada dua, biji benih dan biji benih dan vegetatif. Uh, biji benih ni uh, biasanya untuk yang berbunga lah. Eh. Yeah. Untuk yang berbunga vegetatif ni uh, dia hanya ada daun dan batang. Biasa uh, biasanya kita gunakan kerana batang, uh, daun uh, dan akar eh, untuk biarkan. Baik. Uh, tentu gambar yang pertama menunjukkan vegetatif. Eh? Dan yang kedua tu daripada biji benih dia tumbuh adalah secara biji benih. Eh? Okey. Dua markah dan kemudian kita tengok yang kelapan uh, ini adalah mengikut kita nak tentukan mengikut urutan. Okey. Seperti ini angkat tangan saya tak lempat. Okey, siapa Bila yang nak bantu tu. cikgu Kamal? Silakan angkat tangan. Uh, siapa tadi? Nur Nur Hafiz eh. Okey. Asriman cikgu. Seniman Fahimi eh. Mm -hmm. Okey. Baik, uh, langkah kerja kita tentukan dulu. Satu dan enam dah diberi. Kita nak tentukan langkah kedua sehinggalah ke lima. Okey. Okey, langkah kedua tu E, penyediaan kolam tumbesaran tumbuhan akuatik. Okey, yang kedua penyediaan kolam, yang ketiga yang ketiga I, A, menyemai dan menanam tumbuhan akuatik. Okey. ketiga betul. Keempat. Ya keempat B penjagaan pengurusan tumbuhan akuatik. Penjagaan atau pengurusan ya tumbuhan akuatik yang ke 4 kelima C menuai tumbuhan akuatik. Menuai selepas kita dah jaga, dia dah tumbuh dengan cantik, kita akan tuailah eh. Ya. Baik, terima kasih Fahimi. Nampaknya semuanya betul selepas kita dah tentukan langkah tu, kita masukkan dalam ruang jawapan E A B dan C. Baik, terima kasih. Uh, soalan ke-9. Uh, yang ni menunjukkan uh, kaedah pembungkusan tanaman tumbuhan narkotik yang, uh, dan yang tak berkaitan. Ada juga yang tak berkaitan kat sini uh, yang kita dah belajar. Eh? Ada bunch, ada vase, ada loose dan juga ada pot. Eh? Uh, baik. Uh, yang ini uh, dia menunjukkan cara dia dibungkus yang mana kita gunakan bunch jambak eh sejambak kemudian yang kedua loose satu-satu eh satu-satu batang tumbuhan kemudian dibungkus dan satu lagi pot dimasukkan dalam bekas eh bekas kecil biasa kalau dalam di kedai kerium dia dah siapkan masuk dalam tu dan terus kita boleh masukkan tak pasti eh sudah ada ya. cikgu eh okey okey baik jadi itu antara soalan-soalan contoh bahagian A bagi menanam tumbuhan akuatik dan sekarang kita nak berehat seketika boleh cikgu boleh mana-mana mana, teruskan bersama dengan kami sudah. dalam sukses SPM 2022 TV KPM TV KPM. Okey, baik kawan-kawan untuk segmen ini kita nak fokuskan pula kepada soalan contoh bahagian A berkenaan menghias akuarium. Mungkin ada yang mengatakan ala senang aje bahagian ini. Walaupun senang, ingat jangan kita ambil mudah. Okey, Cikgu Kamal, apakah contoh soalan bahagian A menghias akuarium? Silakan Cikgu. Masih Roman, kita teruskan dengan Soalan contoh bahagian A, menghias aquarium ataupun aquascape. Eh? Okey. Satu, uh, menunjukkan penyataan tujuan menghias aquarium. Eh? Dan yang tidak berkaitan. Kenapa kita hias aquarium? Eh? Uh, tadi Hakimi semangat nak menjawab tadi. Eh? Saya tak sempat nak panggil dia. Hakimi boleh tolong jawabkan untuk uh, nombor satu yang ini, menghias aquarium. Silakan. Silakan. Okay, silakan. Kimi. Ah, uh, yang pertama, landscape rumah. Landscape rumah yang pertama, okey. Yang kedua, uh, hobi. Okey. Yang ketiga, uh, menambah rutin kerja. Menambah rutin kerja. Okey, okay, cikgu. Betul jawapannya? Uh, okey, ini untuk tiga markah. Betul tak, Kimi? Uh, betul landscape rumah macam saya cakap tadi eh ini untuk mencantikkan uh, kita punya ruang rumah eh ruang rumah dengan uh, ekoriumnya dengan uh, hiasannya yeah. dengan ikannya eh kemudian uh, sumber pendapatan uh, ini uh, sekarang inilah yang menjadi uh, uh, ada yang viral sebab kita dah mula sedar tentang uh, uh, keperluan ni eh menghias ekorium ni uh, dia dah boleh jadi sumber pendapatan betul. sebab Uh, sekarang ni uh, masih belum uh, terbuka seperti mana luar negara eh untuk uh, menghias kergum ni. Jadi saya harap eh uh, murid-murid ni anda belajar pasal ini boleh ambil peluang untuk kita kembangkan eh jadikan sumber pendapatan. Kemudian uh, dah tentulah hobi eh. Hobi uh, mengisi masa lapang macam saya cakap tadi dia boleh jadi terapi eh kita lupakan pasal kesibukan kita kerja atau sebagainya dan boleh kita jadikan sebagai hobi. Baik terima kasih. ini untuk tiga markah. Yang kedua. Ah rajah satu menunjukkan alatan yang digunakan dalam aktiviti menghias ekorium. Ya eh, Idham. dari tadi angkat tangan. Tak apa, ah, saya tak sempat <coughs> <hari> tu. Ramai <coughs> semua <coughs> nak menjawab <coughs> eh. Okey. Idham, okay. sedia? Idham, sedia? Okey. Boleh jawab ah. Ah, boleh. Silakan. Silakan. Kedua Kedua-dua bahagian diletakkan di dalam air. Pangkah. Pangkah. Ha, ah, pangka. okay. soalan pertama, pangka, pangkah. Pangka, tidak berkaitan. Pangkah tidak berkaitan. Okey. Baik, okay. yang kedua. Digunakan kedua. Digunakan untuk membersihkan dek air dengan penapis sisa kotoran. Okey Betul. Ah, ha, betul. Betul. Okey. Kemudian, yang ketiga. Yang ketiga mempunyai pelbagai jenis dan alatan di atas disertakan dengan pam. Hmm. Betul. Okey. Uh, yang uh, gambar rajah uh, tu yang menunjukkan yang ada pamlah eh. Okay. eh. Betul. Menunjukkan okay. ada pamlah eh. Betul. Dan kemudian ha? Kemudian. tidak perlu dibersihkan secara berkala. Salah. Hmm. Tak perlu bersihkan ke? Uh, dia kena bersihkan, bersihkan juga. Kan? Uh, kena bersihkan juga. Okey. Okay. Yang akhir terakhir? Yang akhir terakhir dikategorikan kepada penapis fizikal. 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 Betul jawapannya. Physical. Ha, betul. Fizikal. Betul jawapannya. Okey. Betul. Okey. Baik. Betul. Okay. Baik. Betul okay. eh. Terima kasih Baik. Idham. Baik. Uh, yang ni adalah penapis uh, permukaan yeah. atau top filter dipanggil. Kita ada penapis uh, under gravel iaitu dasar. Kita ada bottom filter ataupun di uh, bahagian bawah uh, aquarium. Uh, dan selainnya itu ada penapis bakteria, ada penapis kimia eh, dan uh, biologi. Eh? Okey, baik. Uh, yang ini murid-murid perlu kena pastilah. Eh? Uh, uh, biasanya yang ini satu di atas eh, dan satu lagi untuk uh, menjedut air di bahagian bawah. Biasanya pam lah. Eh? Baik, terima kasih. Kemudian kita pergi kepada nombor tiga. Uh, ini kita nak tentukan urutan. Eh? Uh, langkah kerja menghias ekorium. Okay, ada siapa nak cuba? Uh, ini urutan ni antara soalan uh, favourite. favorite lah. Okey. Okay. Sila angkat tangan. Siapa? Fahimi eh? Okey, baik. Silakan. Okey. Asriman. Asriman Fahimi. Yang pertama A, memilih tema seperti semula jadi atau aneh. Okey, apa-apa sebelum kita buat, kita pilih tema dulu. Barulah kita boleh tentukan kan. Okey. Kemudian, yang kedua F Menyediakan alatan dan bahan mengikut tema yang dipilih Oh okey. Satu enam dah ada eh yang, yang kedua Yang ketiga Memilih lokasi untuk mengiak akurium ha, Memilih lokasi Sebab kita nak pilih tu supaya nanti Tak ada lah kecah sebab bila kita dah masukkan semua tu Dia jadi berat Betul ha, ya? Kita tak boleh nak ubah-ubah lagi dah Okey, Kemudian Langkah keempat B Menyediakan akurium Uh, menyediakan ekorium mungkin kita basuh kita nak keringkan uh, betul okay. kemudian yang kelima menghias dan ekorium menghias dalaman ekorium, ekorium. Okay. terima kasih uh, yang kelima menghias ekorium dan kemudian uh, akhir sekali melepaskan uh, hidupan akuatik eh lah. uh, okey uh, ini kemudian bila kita dah tentukan langkah-langkah uh, tu uh, kita masukkan aja F uh, E B dan C. Okey. Terima kasih. Uh, empat markah di situ. Uh, Jadual dua menunjukkan penyataan jenis bahan uh, buatan ekorium. Bahan buatan, eh, ekorium tu dibuat daripada apa? Dia ada banyak jenis. Lah. Yeah. Ada akrilik, ada kaca, ada plastik. Eh? Uh, jadi saya rasa kalau banyak di uh, bengkel AHR ini, biasanya kaca dan plastik. Okey. Yang pertama, tahan lama. kita tengok tahan lama, yang mana tahan lama? Kemudian berat, ringan dan juga mudah pecah. Kita kena, kena pastilah. jenis akrilik, dia punya jenis bahan buatan, apa ciri-ciri dia? Kita tengok tuliskan ciri-ciri bahan. Okey, ha, siapa yang nak bantu cikgu? Siapa? Idam. Idham. Di dalam lagi okay. lah. Di tadi. Okey, jenis asal akrilik. Untuk jenis akrilik, hmm. uh, tahan lama. Tahan lama. Dan uh, dan ringan. Dan ringan. Okey. Uh, yang ni sebenarnya yang uh, terbaik sebenarnya yeah. untuk uh, aquarium sebab kita uh, dia senang dikendalikan kita nak bersihkan Betul. sendiri eh. Ya. Okey, untuk jenis kaca. Untuk jenis kaca mudah pecah dan uh, berat. Ha, mudah pecah dan berat. Uh, yang ini kelemahan uh, jenis kaca. Ah, uh, tapi kebanyakannya uh, kita gunakan jenis kaca sebab dia senang dibersihkan, hmm. dia tak melekat dengan uh, kalau ada lumut ataupun a uh, uh, apa? Uh, kotoran eh yeah. dia, uh, dia susah dia mudah melekat tapi mudah untuk kita bersihkan ha itu kelebihan kaca lah. okey baik kemudian uh, yang kelima tengok ciri-ciri uh, uh, kategori penapis air eh okey uh, yang ini ciri-ciri bagi kategori penapis air siapa nak okey siapa yang nak bantu cikgu soalan kelima. jawab Betul dan salah eh? Okey baik. Nampaknya macam Hafiz cikgu yang terlebih dahulu no dan Hafiz. Ah eh. uh, okey. No, Hafiz boleh tolong? Betul dan salah. Ini tuliskan betul dan salah. Baik, baca uh, dan kemudian jawab. Penapis dasar menggunakan span dan kerang. Hmm. Jawapan dia salah. Ha, uh, penapis dasar tak gunakan span dan kerang. Dia cuma pasir saja. Hmm. Eh? Betul? Okey. Uh, okey. No, Hafiz dah menguasai kedua. nampaknya penapis biologi menggunakan fungsi bakteria. Hmm. Jawapan dia betul. Betul, fungsi bakteria eh yang ni najis-najis uh, dia akan akan kepada bajalah. Ya. Yeah. Eh? Baik. Betul. Okey, yang ketiga. Yang ketiga, jika tidak menggunakan penapis boleh juga dengan penukar air. Hmm. Jawapan dia salah. Ah uh, okey, salah sebab dia tak berkaitan eh penapis air fungsi dia lain eh mm. kalau kita tukar air uh, dia tak mengubah uh, ni dalam dia eh dalam air tu sebab kita mungkin ada najis ada sisa-sisa uh, makanan yeah. mm -hmm. eh uh, jadi itu perlunya penapis kalau kita tukar air tak semestinya dia bersihlah yeah. kecuali kalau sepenuhnya kita tukarlah mm -hmm. okey baik terima kasih satu lagi yang terakhir terakhir yang terakhir jawapan dia betul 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 Itu. Uh, menjadi jernih dan tiada alga eh penapis kimia. Baik. Betul. Okey, terima kasih. Pendia yang ni kita dapat uh, empat markah eh, untuk uh, jawapan yang betul. Uh, kita seterusnya soalan keenam. Ah uh, ini urutan eh, langkah penyediaan ekorium. Okey. Baik. Untuk langkah uh, penyediaan ekorium, eh, siapa yang boleh ni? Bantu jawab okey okey faimi okey boleh teruskan uh, langkah penyediaan faimi jangan lupa masukkan akuarium okey baik teruskan yang pertama yang pertama e membersihkan akuarium okey Yang langkah kedua b Mengeringkan akuarium di bawah cahaya matahari. Okey, selepas kita dah bersihkan, lepas basuh-basuh tu kita akan keringkan dulu. Eh. Kedua. ketiga, kemudian A, menguji kestabilan tapak akuarium. Menguji kestabilan tapak akuarium dulu. Aquarium. Ah, okey. Baik, kemudian langkah keempat langkah D, melapik bahagian bawah kerun dengan polistirena. Dengan polistirena, okey. Seterusnya langkah kelima di meletakkan akuarium pada pada di kedudukan yang betul. Pada kedudukan yang betul. Okey. Uh, baik saya nak sentuh Terima masih eh. Saya nak sentuh yang uh, lapik ekrom dengan polisterina ni. Kadang-kadang murid-murid -kadang, uh, ni dia tak faham eh mm. kenapa kita lapik dengan polisterina. Yeah. Dia sebenarnya kita nak elakkan dia uh, ekorium kaca ni mm. daripada pecah ataupun retak. Sebab kadang-kadang kita tak nampak pasir yang mm. uh, melekat pada dasar bahagian bawah ekorium. kan. Jadi bila kita tak lapik kita masukkan air itu berat yeah. dalam ekorium dia akan uh, meretakkan ekorium. Eh, yeah. ha, itu penting untuk Baik, terima kasih. Yang tu uh, kemudian uh, daripada langkah yang kita dah tentukan, kita masukkan dia punya uh, perwakilan lah, ha, eh. E, B, A, C dan D. Terima kasih. Yang ini adalah lima markah. Uh, Okey, seterusnya nombor tujuh. Uh, sebahagian daripada penyataan uh, berkaitan dengan alatan untuk menghias ekorium. Okey. Uh, ...raik right dan pangkah saja ini senang. Uh, batu pengudaraan berfungsi mengeluarkan gelembung udara. Yang ni uh, mengeluarkan berfungsi mengeluarkan udara daripada blower dan uh, apa ni salur pengudaraan. Okey, yang ni memang dah tentu betul lah. Kemudian tiup udara uh, berfungsi untuk menyalurkan gas oksigen. Nah, bukan gas oksigen ya dia menyalurkan udara saja kalau hmm. gas oksigen tu kita bungkus untuk pastikan dia tahan lama kalau kita gunakan gas oksigen untuk dalam ekorium <laughs> berapa banyak tangki kita nak guna kan yeah, berapa betul. banyak duit yang kita nak habiskan untuk tu saja jadi nah, salah jadi, cikgu eh jadi yang ni salah lah baik kemudian yang ketiga termometer berfungsi merendahkan suhu betul ke salah ah uh, termometer hanyalah untuk menyukat eh dia tak hmm. berfungsi menurunkan ataupun meninggikan suhu yeah. uh, kita gunakan pemanas ataupun ais lah untuk turunkan suhu eh okey yang ni dah tentu salah dan kemudian uh, berfungsi lampu berfungsi untuk memberikan percayaan dan menampakkan keceriaan hiasan kalau uh, ekorium saya tak ada lampu dia jadi... Uh, agak... Suram lah. Betul. Eh, tak suram. cantik. Ah, macam... Uh, dalam hutan hmm, kan. Hmm. Ah, walaupun eh. dia cantik. Tapi uh, kurang ceria lah. Ya yeah, betul. Okey. Kemudian... Uh, berfungsi untuk meningkatkan suhu air. Uh, ini betul. pemanas mem air. Untuk meningkatkan suhu air. Okey. Ini lima markah. Nombor lapan. Okey. Uh, bahan untuk menghias akuarium. Uh, betul dan pangkal juga. Kayu hiasan berfungsi untuk tempat persembunyian. Uh, ini betul. Memang uh, itulah fungsi. Selain dia cantik uh, untuk tempat persembunyian, uh, dia telur. Oh, okey Kemudian uh, ikan hiasan tak penting dalam aspek hiasan. Uh, dia dah tentu penting. Kalau kita letak tumbuhan narkotik saja, Uh, pun sama. Dia tak ada yang bergerak kan. Betul. Dia, ada, dia ada dia punya uh, nilai adalah, eh, nilai sentimental tu di situ. Kemudian uh, tumbang kuatik sama ada hidup atau tiruan boleh digunakan dalam pertandingan. Uh, untuk pertandingan kita gunakan hidup saja. Yeah. Kalau tiruan dikira dikeluarkan daripada hmm. pertandingan eh. dia tak layak untuk teruskan. Batu kerikil berfungsi sebagai tempat berlindung, sembunyian dan tempat ikan bertelur. Sama juga untuk Uh, kayu hiasan tadi. Okey. Okay, baik. Jadi itu antara contoh-contoh uh, soalan untuk bahagian A berkaitan menghias akuarium. Baik. Kita berehat seketika, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2022. TV KPM TV KPM Untuk soalan bahagian B agak mencabar juga sebenarnya Dengan peruntukan markah sebanyak 40 markah Tapi jangan pening Relax brother, brother relax Untuk segmen ini kita akan belajar dengan Cikgu Kamal Bagaimana nak menjawab soalan-soalan bahagian B Okey, Cikgu silakan hey, Terima kasih Lokman Okey, yang ni sebenarnya uh, Mimpi ngeri lah kepada murid-murid yeah, Sebab betul Uh, kita kena jana pemikiran sendiri uh, untuk uh, menjawab soalan ini. Kalau bahagian A kebanyakannya dah diberi, kita cuma pilih, uh, kita kena re apa ni recall ataupun ingat semula uh, yang ni kita kena jana pemikiran lah. Betul. Dengan balik mungkin boleh kita gunakan panduan daripada uh, bahagian A untuk membantu kita menjawab bahagian B. Eh, tapi saya se jadi cikgu dah berikan uh, latihan yang mencukupi dan hari ini kita nak tengoklah macam mana kita nak uh, tackle uh, soalan tu eh okey baik dah sedia kita tengok soalan contoh bahagian B untuk menanam tumbuhan akuatik dan uh, menghias aquarium aku semua dah sedia eh okey kita terus kepada nombor satu, ini, -ini untuk penanaman tumbuhan akuatik uh, kalau sesiapa boleh kenapa pasti tu pokok apa tu tumbuhan akuatik tu ada siapa okey siapa yang uh, boleh bantu cikgu kamal ha, kenapa pasti pokok ataupun tumbuhan akuatik hmm yang ni ha. siapa tahu ha ini orang cini ni dia tasik cini <laughs> okey hafiz pokok cikgu pokok kiambang pokok kiambang hmm ha. tak nampak tak nampak eh <laughs> tak tahu apa jelas eh uh. ada pokok kiambang rasanya pokok kiambang. Ada uh, yang setuju. Semua setuju kiambang. Yang lain setuju atau tidak? Rasa teratai. Teratai. Ah, tak ada teratai. Ah, teratai, bukan teratai. kiambang. Ah, Mata tak apa. Eh. Oh. Ah, tak apa jelas, rata. tak apalah. Ah, mungkin ah, dari segi ini. ah yang betul adalah teratai. Hmm. Eh. Teratai. Okay. Sebab kita tengok bunga ni, ah, dia berbeza sedikit dengan water lily sebab ah, kalau tengok bahagian ah, tengah ni, eh kalau tengok tengah ni. Okay, cikgu tekan bawah. Okey. Okay. Kalau tengok bahagian tengah ni. Uh, dia ada biji benih. Baik. Kalau water lily dia cuma uh, macam pokok bunga biasa je lah. Uh, sebab tu teratai uh, dia punya. Uh, bahagian tengah ni. Uh, kita boleh makan. Hmm. Uh, eh, itu beza dia dengan water lily. Yeah. Uh, itu kita boleh tengok lah daripada tu. Beza water lily dan teratai. Satu lagi. Teratai ini dia lebih besar daun dia banyain dengan water water lily. Okey, um, uh, rakan anda bercadang untuk uh, melakukan kerja menanam tumbuhan akuatik eh, tadi teratai lah eh. uh, di rumahnya menggunakan bahan alatan yang sedia ada. Ha, ini untuk landscape, eh. uh, sekarang ini banyak kita buat untuk landscape uh, menggunakan teratai dalam pasu besar uh, cantik boleh letak di rumah. Berdasarkan situasi di atas. Nyatakan dua kepentingan uh, tumbuhan akuatik yang dipilih, kemudian cadangkan empat bahan dan peralatan yang boleh digunakan untuk menanam tumbuhan akuatik seperti di atas, antara tadi dan kemudian huraikan langkah kerja menanam tumbuhan akuatik tersebut. Okey, uh, yang ni kita boleh bagi kod uh, bahagianlah eh. Uh, kalau A eh, siapa yang boleh ha uh, tolong jawabkan. Dua saja. Sebenarnya kepentingan dia banyak. Uh, siapa dulu tadi? Fahimi eh. Okey. jawabkan apa kepentingan tumbuh akuati yang dipilih? Itu mencantikkan landscape. Mencantikkan landscape. Okey, betul. Okay. Yang, Satu lagi. Yang kedua, sumber makanan kepada ikan herbivore. Sumber makanan kepada herbivore. Ikan okay, herbivore, uh, manusia dan ternakan. Okey, sumber makanan. Tu boleh. Uh, selain daripada itu, dia boleh jadi habitat untuk ikan, uh, dia boleh jadi tempat Uh, persembunyian yeah. eh, untuk perlindungan eh. Okey. Dan uh, uh, yang tu betul eh, mencantikkan landscape, sumber makanan. Kemudian untuk B, uh, siapa ni? Okey, soalan uh, seterusnya. Untuk B. Okey, Nur Hafiz eh. Hmm. Silakan Hafiz. Ah, uh, silakan. Yang pertama cangkul. Cangkul. Yang kedua jari hitam. Jaring hitam. Itu peralatan ya. Eh? Penyodok tanah. Penuduk tanah. Ha, banyak sebenarnya bahan peralatan. Kita nak empat saja. Ada dua, tiga. Dan benih tumbuhan. Benih tumbuhan. Ha, itu bahan. Eh? Benih tumbuhan. Baik. Uh, sebenarnya banyak untuk kita gunakan menanam tumbuhan aquatik. Uh, kita perlukan empat saja. Dia ada congkol, cangkul, duduk tanah, bekas atau besin, Jaring hitam, bekas semayan dan lampu. Kemudian uh, tanah, air, benih tumbuhan akuatik dan juga baja, eh. Okey, terima kasih. Kemudian untuk C, langkah kerja. Eh. Langkah kerja menanam tumbuhan akuatik. Kita dah ada bahan dan peralatan tadi. Apa yang perlu kita buat? Ha, sediakan tempat, alatan dan bahan dulu. Ha, ini penting sebab kalau tak ada uh, benda benda-bendanya hmm. ataupun tak ada tempat, kita tak boleh nak buat uh, langkah kerja menanam tumbuhan akuatik. Kemudian sediakan bekas semayan dan tempat ataupun kolam tumbusaran. Eh, lepas semai kita masukkan dalam kolam tumbusaran. Semai tumbuhan kuati, kemudian langkah seterusnya menanam di dalam kolam tumbusaran, kemudian menjalankan pengurusan penanaman tumbusaran. Okey. Okey. Baik, eh, yang ni adalah soalan untuk menghias ekorium. Ah, ha, ini ada pengetua yang berminat dengan benda Malaysia ni kan. Jadi ini salah satunya lah soalan dia. menghias ekorium yang terdapat di sudut bilik. Dia dah ada ekorium. Cuma dia nak minta murid-murid bantu dia hias yeah. eh, ekorium. eh, aquarium. Jadi jadikan dua tema. Eh, dua tema hiasan. Satu contoh. Kemudian jatakan bahan dan latan dan terangkan langkah-langkah. Eh? Okey. Baik. Yang A. Siapa yang belum jawab lagi tadi? Idham. Okey Idham. Ha, Idham. Soalan A, ha, dua tema. Ha, yang ni ada dua saja. Cuma contoh tu eh banyak. Okey. Silakan. Okey. Dua, dua tema dia ialah biotop semula jadi. Okey, contoh dia Contoh dia alam semula jadi dan kehidupan uh, hidupan kehidupan uh, akuatik. Hidupan akuatik. Aku Okey. Yang kedua satu lagi tema? Yang kedua uh, tema aneh. Aneh. Eh? Okey. Contohnya Contoh. Taman tergantung dan angkasa lepas. Okey. Hmm. Ha ini Star Wars pun <laughs> boleh lah eh. Kalau Man rasa minat Star Wars <laughs> boleh masuk dalam menghias ekorium. tema tu eh yeah. baik kita tengok uh, baik itu, semula jadi contoh hutan danjan akuatik mm -hmm. alam semula jadi boleh juga uh, sungai eh sungai kita yeah. ada juga yang saya pernah tengok dia buat macam pantai eh untuk pantai Masa cantik Allah. eh uh, kemudian kalau yang aneh ni lain daripada semula jadilah eh uh, aneh contoh taman tergantung ada hiasan kesal lepas ada juga yang Uh, piramid. Eh, dia bentuk hmm. piramid. Ha, dia susun eh, bentuk piramid. Okey. untuk B, bahan dan alatan. Siapa yang belum tadi? Fahimi eh? eh ke siapa? Okey, siapa lagi yang belum? Ha. Baik. Hafiz. Sil silakan. Okey, silakan. No Hafiz. Okey. Yang pertama, hiasan latar belakang. Hiasan latar belakang. Okey. Yang kedua batu kerikil. Okey. Lagi. Yang ketiga ikan atau hidupan yang akuatik. Okey. Ya tadi nak berapa? Empat eh, empat markah eh. Sekurang-kurangnya kita boleh bagi empat lah. Okey. Uh, antaranya ikan tumbuhan akuatik, hiasan latar belakang tadi eh yang dah sebut uh, pasir, kayu hiasan, batu kerikil. Untuk alatan pula kita ada aquarium, Penapis air, pam udara, tiuk udara, lampu, termometer dan juga pemanas air ekorium. Ha, ini banyak, maksudnya uh, senang untuk kita dapatkan uh, markah daripada nilai. Eh. Kemudian langkah-langkah menghias ekorium. Uh, Tadi lampu UV dan bentuk menggeran. Okey, baik. Terima kasih. Langkah-langkah eh. uh, uh, menghias ekorium kita pilih tema dulu tadi semua jadi dan hmm. juga aneh. Baik. sediakan alatan dan bahan uh, memilih lokasi dan kemudian sediakan dia, basuh keringkan menghias dalaman eh? kemudian menguji alatan elektrik ha, kita kena uji supaya berfungsi lampu pam dan sebagainya kemudian selepas tu barulah kita lepaskan hidupan akuatik selepas air itu dah tenang tengok dah jernih barulah kita lepaskan hidupan akuatik. akuatik. Okey, okay. baik cikgu. Jadi itu antara contoh-contoh soalan bahagian B menanam tumbuhan akuatik dan juga menghias akuarium. Baik, terima kasih sekali lagi kepada cikgu kita, cikgu Muhammad Kamal Ismail dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tun Tuah Bacang Melaka. Juga tak lupakan juga kepada uh, juru bahasa isyarat kita Cikgu Amirah Huda Muhammad Amir dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Taiping Perak dan murid-murid dalam talian juga kepada anda yang menonton dari rumah. Saya doakan anda berjaya dengan cemerlang. Saya Loman Hakim, mohon izin undur diri. Akhir kata, senyum nampak gigi, ada zeki, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.